rất là may, khí dạng vận chuyển. Ok, cái này. Ok, bạn rồi. Ok, chúng ta thế nào? Ok, lái. Ok, tay tắt tắt. Không mua kia được. Ok, lấy đi. Không mua kia quá. À, lấy đi. Lấy đi, không mua. À, tiếp đi. À, về lấy đi. Ok, à, cái tên mua lượt được này. Tôi đi, ok, cái lấy đi. Cái lấy đi. Ok, lại. Ok, bằng á, ok. Ok, lại. Dah ada pelapun senang. Okey, buka gaji. Okey, buka nak tarik apa suruh mulut. Okey, turun kepala. Turun lagi kepala. Kepala angkat, kepala angkat lagi. Lagi. Okey, lembutkan. Lembutkan lagi. Okey, okey, relax. Tarik nafas suruh mulut. Okey, yang musuh itu suruh. Okey, relax. Okey. Haa, rakat boleh tu. Okey, turun kepala. Okey, rakat. Tutup mata, silah. Okey, relax. Okey, pegang. Okey, okay, turun kepala. Tengok dia buat relax dia. Ha, okey, angkat kepala. Okey, tengok atas. Dekat tengok atas. Dekat. Bila angkat kepala, automatik tinggal angkat dulu. Okey. Okey. Tengok. Lagi. Lembut lagi. Okey, sini. Lagi. Okey. Tak ada lagi. Relax je. Buka sikit. Okey dah. Relax. Okey. Tarik embus. Lagi. Okey. Okey. Okey, depan ni pula. Okey, lepas tangan. Okey. Tangan macam ni juga. Okey. Tengok depan. Okey, angkat lagi sikit. Okey, lebih lagi. Okey, relax. Tangan ke depan. Okey. Okey, tekan ini. Okey. Okey, kayu tadi. Tapi dia apa kayu? Lagi. Okey, lurus ke bawah. Okey, embo. Okey, lagi. Embo. Ayo. Okey, lagi. Okey. Okey, kaki lagi. Okey. Okey, badan. Okey, elok ke kaki. Relax. Okey, kayu sebelum. Yang kat tadi tu lah. Bik. Ha, tu lah. Okey, lagi. Okey.